Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. Alhamdulillah, syukurillah. Pagi ini insya-Allah kita dapat bersama-sama untuk meneruskan aktiviti tadabbur surah Al-Fatihah. Kuliah kita insya-Allah berlandaskan buku 7 ayat yang diulang-ulang. Tuan-tuan yang memiliki buku boleh merujuk ke halaman 201 atau 211 buku baru. Tuan-tuan dan puan, insya-Allah pagi ini kita akan memulakan tadabbur ayat baru, ayat terakhir dari surah Al-Fatihah, ayat 7. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat kepada mereka, bukan jalan orang-orang yang Kau murka ke atas mereka, dan tidak orang-orang yang sesat. Tuan-tuan dan puan, di permulaan tadabbur ini insya-Allah marilah kita belajar terjemahan perkata berdasarkan kepada kaedah pemenggalan, ya. Jadi tuan-tuan dan puan, mari kita ke papan putih. Kita cuba memahami terjemahan perkata ayat ini. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu kaedah penggalan. Mana kita menterjemah dengan memenggal kata demi kata supaya kita dapat memahami arti perkataan secara perkata. Jadi kata yang pertama ialah sirat, sirata. Sirata maknanya jalan. Surat ini isim dan dia juga disebut sebagai badal, ya, pengganti kepada ayat sebelumnya, iaitu kita minta jalan yang lurus, ya. Dia isim dan bersifat badal. Kemudian alladzina. Alladzina ini adalah kalimah isim. Itulah yang disebut sebagai isim mausul. Isim mausul ni sifat dia menyambung antara ayat. Itu dipanggil isim mausul. An'amta adalah kalimah fi'il. An'ama, memberi nikmat. Nikmat, ya, memberi nikmat. An'ama. Di dalam ayat ini dia sebut sebagai an'amta. Jadi di sini ada dua. Mana an'ama ini diberi nikmat oleh engkau yang merupakan fi'il madhi. Jadi dipanggil fi'il madhi ini, ingat, di dalam setiap kalimah fi'il atau perbuatan mestilah ada fa'il. Fa'il apa? Orang yang membuat dia. Jadi dia tersembunyi. Siapa yang membuat dia? Kita lihat di kalimah ini. An'amta. Maknanya merujuk kepada engkau. Maka diterjemahlah bahawa an'amta itu
engkau beri nikmat. Engkau yang memberi nikmat tu anta. Itu fa'ilnya ialah anta. Kemudian alaihim, ke atas mereka. Di sini juga terdapat kalimah dua, iaitu kalimah harfun jar. Harfun jar yang mana? Ni ala. Dia asal kalimahnya ala. Itu dipanggil alaihim tu kalimah ala. Ala ni adalah harfun jar. Kemudian him. Him ini adalah dipanggil kalimah him ini dhamir. Ganti nama, iaitu mereka. Ke atas siapa? Ke atas mereka. Jadi kena faham ya. Dalam kalimah alaihim ni ada dua, satu harfun jar, satu dipanggil dhamir. Jadi dhamir itu dipanggil dhamir mabni ala sukun fi mahalli jar. Kerana dia didahului, di hadapannya huruf jar. Jadi dhamir. Ingat baik-baik tuan-tuan, dhamir ialah sebahagian daripada kalimah isim. Ingat tuan-tuan ya. Jadi isim mana? Isim dhamir. Jadi ini kalimah isim, surat Al-Ladzina juga kalimah isim, tetapi dia isim mausul. Nama khas dia isim mausul. Kemudian hum juga adalah dhamir, dan tiap dhamir adalah isim. Ingat baik-baik. Ala harfun. Jadi tuan-tuan perempuan, saya dah buat terjemahan dipanggil frasa awal di dalam ayat ini, iaitu ayat Suratal ladzina an'amta alaihim. Kita ambil di situ dulu, kemudian insya-Allah kita akan tadabbur frasa awal ini. Siapakah gulungan orang-orang yang Allah beri nikmat kepada mereka? Untuk mengenali siapa ini, Allah sebut di dalam surah An-Nisa ayat 69. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul, maka mereka itulah orang-orang yang akan bersama dengan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah ke atas mereka. Siapa mereka itu? Minan, daripada kalangan para nabi, minan nabiyyin wasiddiqin, orang-orang yang benar, wasyuhada, dari kalangan syahid, orang-orang yang mati syahid, wassalihin, dan juga kalangan orang-orang yang soleh. Wa hasuna ulaika rafiqa, dan sesungguhnya mereka itulah sebaik-baik teman atau teman yang terbaik. Ayat ini menjelaskan, ayat 4, surah 4 dari ayat 69 dari surah 4 ini menjelaskan siapakah orang yang diberi nikmat oleh Allah. Begitulah cara Quran. Ada ayat-ayat lain yang akan menjelaskan. Sebab di dalam ayat 7 Al-Fatihah tadi, dia beri secara umum. Allah sebut, kita mohon kepada Allah jalan petunjuk ke jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang Engkau telah beri nikmat kepada mereka. Jadi Allah nak menjelas siapa mereka itu. Sebab dalam surah Al-Fatihah hanya disebut alaihim, ke atas mereka. Tapi tak jelas siapa mereka. Maka Allah datangkan ayat 69 dari surah 4 surah An-Nisa untuk menjelaskan. Jadi dengan penjelasan ayat ini, kita tahulah siapa. Maknanya mereka itu yang dapat nikmat Allah ialah mereka yang
para nabi, siddiqin, orang-orang yang benar, syuhada, para syahid, kemudian orang-orang soleh. Ada 4 golongan yang Allah sebut ni. Jadi mereka inilah orang yang dapat nikmat. Jadi nak dapat nikmat ni Allah bagi syarat di awal ayat itu. Allah kata, wa man yuti'illah war rasul, sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasul. Itu syarat awal dia untuk dapat bersama dengan golongan yang disebutkan 4 golongan tadi. Jadi syaratnya apa tuan-tuan dan puan? Taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Itu kena ingat. So Allah sebut tu, wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim. Jadi lengkaplah. Kita mohon dah, ya Allah tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang Kau beri nikmat ke atas mereka. Maka Allah jawab di dalam ayat tadi, surah 4 ayat 6-9, Allah kata, sesiapa di kalangan kamu yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasul, mereka adalah orang-orang yang akan mendapat, akan bersama-sama dengan orang-orang yang mendapat nikmat daripada Allah, iaitu dari kalangan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Jelas kan tuan-tuan dan puan? Kita dah tahu dah apa yang kita mohon tadi. Jadi sebab itulah Quran tu nak ditadabur kerana inilah. Karena kalau kita sekadar membaca surah Al-Fatihah semata-mata, kita tak dapat jawapannya. Sebab jawapannya ada dalam surah An-Nisa. Jadi tuan-tuan dan puan kena ingat bahawa yang kita minta tadi, nak bersama mereka itu, iaitulah jalan orang-orang yang dapat nikmat tu dijelaskan, dijawab oleh Allah bahawa mereka ialah golongan 4 golongan. Ingat 4 golongan, para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Kalau kita boleh ikut mereka ni, jadi jalan mereka ni. Ini kena ingat, di dalam hal ini yang kita mohon petunjuk itu ialah jalan lurus. Dan jalan lurus ini ialah yang telah dilalui oleh 4 golongan tadi. Ini kena kait dengan surat tadi. Sebab kita minta petunjuk suratul mustaqim. Ya Allah tunjuki kami jalan yang lurus. Jadi 4 golongan ini telah melalui jalan lurus itu. Maka akhirnya mereka memperolehi nikmat daripada Allah. Jadi ingat nikmat terbesar ialah Jannatun Na'im. Kebun-kebun syurga. Maka kita pun memohon jalan yang sama. Jadi yang kita mohon petunjuk ke jalan itu kerana akhirnya kita nak bersama mereka. Ma'alladzi. Bersama orang-orang yang. Jadi hasrat kita maknanya kita pun nak bersama-sama di dalam Jannatun Na'im. Bersama mereka ini. Iaitulah golongan yang 4 tadi. Para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Okay, tuan-tuan dan puan. Saya harap tuan-tuan dan puan boleh memahami. Ya. Sebab kita faham ni sungguh-sungguh barulah datang perasaan khusyuk kepada kita ketika kita melafazkan surah Al-Fatihah ketika salat. Sebab kita tahu apa yang kita minta. Dan kita tahu sasaran mana yang kita minta tadi. Tidak hanya tahu, ya Allah tunjuk kami jalan lurus. Jalan mana? Tak tahu, tak jelas. Jadi sebab itulah tadabbur ini penting tuan-tuan dan puan. Untuk kita memahami dengan benar sehingga akhir kita tahu mana jalan lurus itu. Sebab jalan lurus itu masih lagi dalam bentuk dipanggil metafora. Kan? Jadi kita nak memahami hakikat jalan lurus itu yang mana? Akhirnya kita tahu bahawa itulah jalan yang telah dilalui oleh 4 golongan ni. Sudah pastilah kita faham bahawa mereka ni orang-orang yang soleh. Kemudian orang-orang yang syuhada ni mana orang yang sanggup berkorban, tidak tak mati syahid tuan-tuan dan puan. Siddiqin, orang yang membenarkan apa saja yang datang daripada Allah, benar dan hayati. Itu makna siddiqin. Macam kita juga mengaku iman, tapi iman nak kena benar-benar iman. Bukan sekadar pengakuan lisan, tetapi dibenarkan dengan amalan. Sebab itu dia selalu disebut beriman, beramal soleh. Beriman, beramal soleh. Kerana amalan saleh itu adalah bukti keimanan. Yang membenarkan benar-benar kita ini beriman. Itu maksud dia. Jadi kalau kita dapat mampu di level itu, maka kita dah masuk golongan orang-orang yang benar. Siddiqin.
para nabi. Tak mungkinlah kita menjadi nabi lagi kerana tak ada dah nabi. Tapi yang penting, ingat tuan-tuan dan puan, jalan mereka kita boleh ikut. Itu yang kita lakukan ini. Apa yang kita lakukan ini, beriman, taat kepada Allah, taat kepada Rasul, itu adalah sebahagian daripada jalan yang dilalui oleh mereka para nabi tadi. Sebab nabi juga mereka orang yang siddiqin. Dan mereka juga orang yang soleh. Ingat tuan-tuan dan puan. Jadi sebab para nabi ni kita termasuk dah golongan tu. Sebahagian para nabi syahid, dibunuh oleh orang. Bayangkan, maknanya mereka termasuk dah dalam 4 kelompok tu. Jadi 4 kelompok ni, jalan mereka ni kita boleh ikut. Itu maksud dia. Jadi ketika kita mohon doa, tunjukilah kami ya Allah akan jalan yang lurus. Itulah jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat. Mana kita nak ikut ni jalan mereka ni. Itu sebab kena faham baik-baik tuan-tuan dan puan ya. Untuk menjadi salihin boleh. Untuk menjadi syuhada boleh. Untuk menjadi siddiqin boleh. Tapi nak jadi nabi tak boleh. Tetapi tidak jadi isu kerana yang kita nak ikut jalan mereka. Jalan 4 golongan tadi. Jadi faham baik-baik tuan-tuan dan puan sebab di akhir surah Al-Fatihah inilah kunci utama dia. Sebab di dalam surah Al-Fatihah tu kuncinya doa. Petunjuk yang kita mohon tu. Ihdina, tunjuki kami. Itu dia punya kunci. Jadi apa yang nak tunjuk tadi? Dijelaskan. Itulah dalam ayat 7 akhir ni. Suratal ladzina an'amta alaihim. Tuan-tuan dan puan, mari kita baca ayat dari surah 7. Surah A'raf ayat 158. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوا لعلكم تهتدون. Katakanlah, wahai manusia, ini sesungguhnya aku ini Rasulullah, pesuruh Allah ilaikum kepada kamu, jami'a semua sekali. Alladzi lahu mulkus samawati wal ard. Aku diutuskan oleh Allah yang menguasai langit dan bumi. Fa aminu billah. La ilaha illahu. Tiada ilah selain dia. Yuhyi wa yumit. Dialah yang menghidupkan dan mematikan. Fa'aminu billahi wa rasulih. Maka berimanlah kamu semua kepada Allah dan kepada Rasulnya. Dikhususkan siapa? An-Nabiyil Ummi. Itulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi. Alladzi yu'minu billah. Di mana mereka itu beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya. Maka ikutlah akan dia supaya kamu memperolehi petunjuk. Jadi ayat ini jelas nak mencerita siapa Nabi. Jadi Nabi-Nabi ini ramai Allah utuskan. Sebahagian disebutkan, sebahagian tidak disebutkan. Ya. Jadi para Nabi ini sebahagian menjadi Rasul. Sebab itu bila disebut Rasul itu pastilah ia Nabi. Tetapi Nabi tak semestinya Rasul. Kena faham. Jadi Rasul itu confirm dia ada Nabi. Sebab itu kadang-kadang Allah menyebut Rasulullah SAW sebagai Nabi. Dalam ayat ni pun disebut. Inni Rasulullah. Allah suruh Nabi berkata kepada manusia. Wahai manusia, sesungguhnya aku ini pesuruh Allah. Ilaikum kepada kamu. Jami'ah semua sekali.
Allazi lahu mulkus samawati wal Allah yang mengutuskan aku itu dialah yang memiliki segala sesuatu di petala langit dan di bumi. La ilaha illahu. Tiada ilah yang layak kita sembah, kita abdikan diri kita, melainkan dia. Yuhyi wa yumit. Dia yang menghidupkan dan mematikan. Fa'aminu. Maka berimanlah kamu semua. Billah kepada Allah dan kepada Rasulnya. Iaitulah An-Nabiyil Ummi. Nabi yang bersifat ummi. Yang beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya. Maka ikutlah dia supaya kamu mendapat petunjuk. Jelas ayat ni. Ayat ni panjang tuan-tuan sikit. Tapi tidaklah susah kita nak memahaminya. Ini prinsip dasar dipanggil misi dakwah para Nabi, para Rasul. Sama saja dari dulu. Jadi ayat ni khas dituju kepada Nabi sebab Rasulullah SAW ini diutus untuk semua manusia. Rahmatan lil alamin. Malah untuk menjadi rahmat kepada seluruh alam. Lebih lagi daripada manusia. Manusia, jin dan alam seluruhnya. Ada maksud. Jadi Allah suruh pesan pada Nabi. Katakanlah, wahai manusia. Mana? Seruan Nabi, dakwah Nabi ni mengajak semua manusia. Sebab Nabi terakhir, tak ada lagi Rasul sesudahnya. Jadi dakwah Rasulullah ialah mengajak semua manusia untuk apa? Untuk beriman kepada Allah. Fa'aminu billahi wa rasulih. Dan berimanlah kepada Rasul. Jadi itu dia punya misi dakwah dia. Mengajak manusia beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul. Jadi dengan beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul itu, akhirnya manusia menjadi taat patuh kepada Allah dan Rasul. Ingat baik-baik, Rasulullah itu sendiri adalah seorang Nabi yang ummi. Maksudnya, Allah nak ceritakan Nabi itu sifat dia ummi. Mana Nabi ni dia tak adalah pandai membaca, menulis sebagaimana orang-orang lain di zamannya. Tetapi dengan Allah memberinya wahyu, maka Nabi SAW menjadi orang yang akhirnya alim. Dan dialah yang menjadi guru yang mengajar kita. Itulah sifatnya. Jadi Nabi SAW sendiri beriman kepada Rasul dan ayat-ayat yang diturunkan kepadanya. Kalimah-kalimah. Disebut kalimah tadi. Ayat-ayat perintah daripada Allah. Ya. Jadi diturunkan. Itulah yang kita dapat Al-Quran ini. Sebab itu Al-Quran ini disebut salah satu daripada ayat ni merujuk kepada mukjizat. Dan Al-Quran merupakan mukjizat Nabi SAW yang teragung. Kekal abadi sehingga hari ini. Jadi disitulah yang disebut kalimah-kalimah Allah tadi. Jadi Nabi sendiri pun beriman pada Allah, beriman pada kalimah-kalimahnya. Maka manusia ni kita diperintah supaya fattabi'uhu. Hendaklah kamu semua mengikutnya, mengikut Rasulullah SAW. Ingat ada pesan tu. Jadi dalam pesan ayat itu bahawa apa yang kita kena buat dengan Rasulullah ialah mengikut jejaknya. Ketika mana kita menunjuk jejak langkah Nabi, maknanya apa? Itulah yang kita ikut jalan Nabi. Siratul mustaqim. Yang kita mohon tadi. Ingat tak? Kalimah dia di situlah. Allah pesan. Kamu hendaklah mengikut dia, mengikut Nabi. Kenapa kena mengikut Nabi? Sebab Nabi SAW itu sendiri taat kepada Allah. Dan dia juga mengikut perintah-perintah Allah. Maka ketika kita mengikut Nabi SAW, maka kita juga taat kepada Allah dan Rasul. Dan hal mengikut Nabi ini pernah saya sebut dalam ayat sebelum kuliah-kuliah sebelum ini. Iaitulah di dalam surah Ali Imran ayat 31. In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ingat ayat tu. Mana Allah kata, sekiranya kamu benar-benar mencintai Allah, maka hendaklah kamu mengikut aku.
Itu Allah pesan pada Nabi supaya berkata. Karena dengan mengikut Nabi itulah baru kita benar-benar terbukti kita menyintai Allah. Ingat tuan-tuan puan-puan, sebab itu kalimah ittiba'. Ittiba'ur Rasul adalah satu konsep yang kita pegang dan kita amalkan. Setiap ibadah kita laku kerana ada dalil. Dan kita laku ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kaedahnya ittiba'ur Rasul, mestilah mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak jadi ibadah kalau kita mengikut cara yang lain. Walaupun ada dalil perintah tu, tapi kita buat cara lain. Contohlah, kita buat sembahyang ikut cara kita, tak ikut cara yang Rasulullah tunjuk, maka terbatallah. Dia tidak menjadi ibadah. Ingat tuan-tuan puan-puan, konsep yang saya pernah sebut, saya sering ulang-ulangi dia. Bahawa prinsip ibadah itu didasar kepada dua prinsip asas. Pertama, ada dalil yang menyuruh kita melakukannya. Maka itu namanya ibadah. Kemudian ibadah itu mesti dilakukan dengan cara yang betul. Itulah cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka fattabi'uni, itulah kalimah yang disebut. Hendaklah kamu ikut aku. Jadi dalam ayat ni Allah perintah kepada manusia fattabi'uhu, hendaklah kamu mengikuti dia, Rasulullah. Maksud dia begitu. Jadi tuan-tuan dan puan, jelas pada kita bahawa kita hendakkan jalan Nabi tadi tidaklah susah. Ikut sahaja apa yang Nabi bawa, sunnah Nabi. Ya, kita diberi Al-Quran, maka dengan Al-Quran itu menunjuk kita jalan. Hudan kan, Quran itu ingat balik, dia adalah hudan linnas. Dan pada kita khususnya orang yang beriman bertakwa ni, hudan lil muttaqin, Allah kata. Jadi ikut Quran itu. Tetapi panduan nak mengikut Quran itu mesti ada caranya, kaedahnya. Itulah yang ditunjuk oleh sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Allah sering mengulang ati'ullah wa ati'ur rasul. Kamu taat kepada Allah kena taat dengan Rasul sekali. Sebab model, contoh, ikutan, uswah hasanah itu ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau kita faham itu mudah. Kita taat kepada Allah, tapi kena taat kepada Rasul. Kalau kita taat kepada Allah saja, tak mau ikut Rasul, macam mana kita tak sampai juga. Kerana kita tak dipandu dengan cara yang benar. Sebab Rasulullah ni nak menunjuk. Sebab itulah Allah lantik Rasul-Rasul yang membawa kitab ini dari kalangan manusia. Walaupun dulu pernah orang-orang kafir mencabar Nabi, kenapa tak turunkan malaikat jadi Rasul? Mana mungkin malaikat menjadi Rasul kita? Sebab kita nak mengikut teladan. Jadi teladan terbaik mestilah Rasul itu dari kalangan manusia. Sebab itu Allah mengutuskan para Rasul dari kalangan manusia. Sedangkan para malaikat juga Rasul-Rasul Allah, tetapi mereka Rasul yang menyampaikan wahyu kepada para Rasul dari kalangan manusia. Malaikat tidak menyampaikan terus kepada kita. Sebab, itulah kena balik tadi. Sebab hanya manusialah yang dapat menunjukkan contoh teladan. Bagaimana malaikat nak tunjuk contoh, tak mungkin sebab sifatnya berbeza dengan kita. Ya. Jadi yang itu tidak perlu berhujahlah, tetapi dulu pernah dihujahkan oleh orang-orang kafir kerana mereka niat nak mempermain-main, nak mendustakan Nabi. Itulah yang berlaku. Tapi pada kita sangat jelas kenapa Allah memilih manusia untuk menjadi Rasul kepada manusia. Saya rasa sekadar itu dulu tuan-tuan perempuan kuliah kita pagi ini, sebagai permulaan tadabbur kepada ayat terakhir surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mana kita mohon petunjuk, Allah tunjuki kami jalan yang lurus. Jalan orang-orang yang telah Engkau berikan nikmat kepada mereka. Jadi mereka itu siapa? 4 golongan. Iaitulah para nabi, orang-orang siddiq, syuhada, orang-orang yang mati syahid. Kerana mempertahankan
agama Allah. Dan golongan keempat, orang-orang soleh. Jadi kita lihat, daripada 4 golongan ni takkanlah kita tidak mampu untuk menjadi orang-orang soleh. Ya? Menjadi orang soleh itu, tuan-tuan perempuan, yang itu kita mampu lakukan. Sebab itu kita beramal ni disebut amal soleh, kerana supaya kita ni menjadi solehin, menjadi orang soleh. Maka kita kena beramal dengan amalan soleh. Jadi amal soleh ni ketika mana kita ati' Allah wa ati' Rasul, ketika kita taat kepada Allah, taat kepada Rasul, seperti yang sebut dalam ayat tadi, wa may yuti'illah wa Rasul, taat kepada Allah, taat kepada Rasul, insya-Allah kita akan termasuklah dalam golongan orang-orang yang soleh. Jadi tuan-tuan perempuan, makna untuk kita mendapat nikmat Allah itu, nak masuk ke dalam jannatul na'im tadi, ya, tidaklah maknanya susah. Jadi maknanya Allah hendakkan kita ni mohon kepada dia. Itulah matlamat akhir dalam hidup ini. Akhirnya kita nak minta masuk ke dalam jannat. Ke dalam jannah. Kebun-kebun syurga, dia sebut syurga. Tapi jannah ni kebun-kebun. Sebab tu makna bahasa Arab tu yang betul. Bila kita sebut syurga ni sedap disebut, tetapi dia tak memberi makna yang sangat tepat. Kerana syurga ni perkataan yang kita ambil dari bahasa Sanskrit. Ya? Sedangkan kalimah bahasa Arab tu terjemah kepada kita jannah adalah kebun. Dan bertepatan pun sebab itulah bila Allah menceritakan tentang jannah itu disebut tentang buah-buahan. Ya? Kemudian keindahan tempat itu diteduhi dengan pohon-pohon pisang. Kemudian di bawahnya ada sungai mengalir. Kan itu cerita tentang kebun, tuan-tuan perempuan. Tetapi bukanlah kebun macam kita ni, jauhlah lebih indah. Lebih menarik. Sebab itu pada kita pun kalau kebun yang cantik itu kita sebut taman-taman. Begitulah maksudnya. Kalau kebun buah-buahan tu kita sebut kebun. Tetapi kalau taman bunga, taman tema, kita sebut sebagai taman. Tapi merujuk tempat yang sama. Itu disebut jannah. Jannatun dalam keadaan jamak disebut jannat. Itulah tempat akhir destinasi kita. Maka di dalam salat kita mengulang-ulangi doa mohon jalan lurus. Sebab jalan itu adalah jalan yang pernah dilalui oleh orang-orang yang mendapat nikmat Allah. Itulah nikmat jannah. Sekadar itu dulu tuan-tuan perempuan. Saya akan buat catatan nota kuliah kita pagi ni. Itu sekadarnya nota kuliah kita tuan-tuan perempuan. InsyaAllah kita bertemu lagi di esok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.